Okey baik pelajar bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning to all of you ini adalah satu perbincangan berkaitan dengan soalan extra exercise number 5 iaitu figure 5 shows the development of follicle highlight perkataan development of follicle sebab kamu tak boleh confuse dengan development of oocyte walaupun oocyte itu berkembang dalam follicle tapi elok kita faham soalan ini mengkhususkan kepada development of follicle occur in the human ovary. Highlight human ovary. Untuk faham tentang perkembangan follicle, kita akan memulakan perbincangan kita dengan diagram ini. Menuju kepada ini, menuju ke sini, berpusing ke sini, ke sini, di sini, membesar dan akhirnya hapus. Soalan tanya kamu name the structure A. So, structure A adalah permulaan kepada perkembangan folikel dan structure A ini adalah primary follicle. Primary follicle berkembang daripada primordial follicle. Daripada banyak primordial follicle, biasanya ada hanya ada 2 ketiga primary folikel sahaja yang akan berjaya meneruskan perkembangan. Daripada 2 ketiga primary follicle, setengahnya hanya ada satu sahaja berkembang menjadi secondary follicle. Secondary follicle berkembang menjadi graafian follicle. So ini adalah B. So B adalah graafian follicle atau apa kamu boleh jawab sebagai mature follicle. Perkataan graafian follicle G wajib huruf besar sebab ini nama orang. Graafian follicle akan rupture dia akan release C. C adalah secondary oocyte. So oocyte ini adalah oocyte development. So ini adalah oocyte nya. Nah, dia tanya kamu apakah itu D The ruptured graphene akan bertukar kepada korpus luteum. So D adalah korpus luteum. State the hormone that stimulate development of primary follicle. Satu-satunya hormon yang akan merangsang kepada development follicle adalah follicle stimulating hormone FSH. Baik pelajar. Soalan tanya kamu tentang perkara yang berikutnya how explain how D could be degenerate. Explain bagaimanakah D? Apakah itu D? D adalah korpus luteum. Dia tanya kamu bagaimanakah korpus luteum ini boleh di-generate? -de Kita kena faham konsepnya pertama. D ini boleh di-generate apabila D ini adalah, satu, korpus luteum ini adalah satu struktur yang akan dikekalkan oleh LH. Baik. Apabila fertilization not occur, if the fertilization not occur, high progesterone and estrogen, highlight perkataan high, high, sangat tinggi. Apabila ketinggian progesterone and estrogen itu berlaku, dia akan give negative feedback mechanism, highlight perkataan negative feedback mechanism kepada anterior pituitary gland. Anterior pituitary gland akan secrete FSH and LH. Tak jadi apabila anterior pituitary gland ni menerima negative feedback mechanism maka inhibition occur. Inhibition ni adalah perencatan. So dia akan inhibit secretion FSH and LH. So apabila LH level ini direncatkan maka corpus luteum cannot be maintained dan dia akan degenerate. State the ploidy number of C. Ploidy number ni adalah jawapannya sama ada haploid, diploid, triploid ataupun 4n. So C ni adalah C ni adalah secondary oocyte. Maka secondary oocyte ploidy number adalah haploid. How C is released? C is released apabila berlakunya surge of LH. Surge of LH ni akan stimulate ovulation. So ovulation akan menyebabkan C is released. So ini saja perbincangan kita untuk soalan ini. Yang susah adalah pada soalan C. Ini tolong fahamkan dengan baik ya. Bye.